Struktur semula ekonomi, bina masyarakat saksama dan sejahtera. Bantuan khas perhargaan RM300 kepada penjawat awam. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Ekonomi madani memperkasa rakyat yang dilancarkan Perdana Menteri hari ini fokus kepada keperluan pelindungan sosial, pekerjaan dengan gaji bermakna serta perkongsian kekayaan bagi membina masyarakat lebih saksama dan sejahtera. Datuk Seri Anwar Ibrahim memberi jaminan kualiti hidup seluruh rakyat akan ditingkatkan. Pembaruan struktur ekonomi perlu dihitung setakat mana ia mampu mewujudkan lebih banyak pekerjaan dengan gaji yang bermakna. Kadar upah dan gaji boroh berbanding jumlah keseluruhan pendapatan di Malaysia adalah sebanyak 32.4% bagi tahun 2022. Bagi mencapai perkongsian atau maksud perkongsian ekonomi yang lebih seimbang, kerajaan akan melaksanakan dasar yang menyokong peningkatan upah berbanding KDNK kepada tahap 40 dan 45% selaras dengan tahap negara lebih maju selain pelaksanaan gaji minimum kerajaan sedang memperhalusi model gaji progresif ke arah kenaikan pendapatan yang lebih terangkum dalam pada itu perdana menteri berkata ekonomi malaysia harus distruktur semula dengan mengutamakan pengantarabangsaan ekonomi ia bagi merealisasi hasrat menjadikan malaysia peneraju ekonomi asia Dengan demikian kita mampu mencapai sasaran yang ditetapkan untuk muncul sebagai 30 ekonomi terbesar di dunia dalam jangka masa sederhana. Jika kita hanya berpuas hati dengan keadaan sekarang, ekonomi akan mencatat pertumbuhan antara 4 hingga 5 peratus. Namun, jika kita berusaha gigih melaksana pembaharuan, kita mampu mencapai 5.5 peratus. Malah saya percaya adalah tidak mustahil untuk dalam jangka masa pendek kita menghasilkan pertumbuhan bagi negara Malaysia 6%. Langkah segera yang harus dilaksana ialah membentuk integrasi ekonomi lebih besar dengan negara jiran. Juga melahirkan lebih banyak syarikat tempatan yang berdaya saing tinggi untuk menembusi pasaran ASEAN. Malaysia berada di kedudukan 30 ekonomi terbesar dunia antara tujuh penanda aras ditetapkan dalam ekonomi madani. Ia sasaran jangka sederhana untuk dicapai sebelum 10 tahun. Penanda aras seterusnya ialah indeks daya saing global di tangga ke-12 teratas dunia selain peratusan pendapatan buruh mencapai 45% daripada jumlah keseluruhan pendapatan. Keempat kadar penyertaan wanita dalam tenaga boroh mencapai 60%. Kelima, indeks pembangunan manusia di tangga 25 teratas dunia. Keenam, indeks persepsi rasuah di tangga 25 teratas dunia. Ketujuh, kemampanan fiskal dengan defisit fiskal mencapai 3% atau lebih rendah. Bagi mencapai sasaran tersebut, dokumen Ekonomi Madani menetapkan ikhtiar baharu yang akan dilaksanakan. Ekonomi madani, rangka kerja pemerkasaan rakyat akan menangani pembaharuan struktur yang diperlukan bagi menghentikan kitaran ekonomi berbahaya negara iaitu kos tinggi, gaji rendah, untung rendah dan nilai kurang kompetitif. Beberapa inisiatif utama yang diumumkan yang secara langsung di bawah bidang kuasa MITI ialah penubuhan zon keuangan khas di Johor untuk menarik pelabur global dan pekerja berpengetahuan untuk menetap di negara ini. Kedua, peruntukan awal RM100 juta ringgit untuk naik taraf infrastruktur industri sedia ada menjadi lebih mesra alam serta meningkatkan pembangunan modal insan bagi memenuhi keperluan pelabur dan kawasan sasaran. Ketiga, Pulau Pinang akan digalakkan untuk bergerak melangkaui pemasangan semikonduktor, penyumberan luar dan penyedia perkhidmatan ujian bernilai lebih rendah dan memberikan lebih tumpuan kepada industri semikonduktor bernilai tinggi. Seterusnya kerajaan memperuntukkan 1 bilion ringgit untuk membiayai, memupuk dan mengantarabangsakan syarikat pemula niaga dan PKS tempatan untuk merangsang pertumbuhan ekspor. Kelima, kerajaan juga akan melaksana dasar perindustrian berfokuskan negeri untuk mengurangkan jurang pembangunan antara negeri maju dan kurang membangun. Kerangka ekonomi madani diyakini mampu menstruktur semula ekonomi negara dan kualiti kehidupan rakyat ke arah lebih positif. Ia juga usaha mewujudkan keadilan sosial dengan kerjasama semua kementerian. Kedudukan Malaysia sebagai negara yang teratas di, di rantau ASEAN dan juga untuk berada di dalam kedudukan uh, yang agak uh, tinggi uh, secara relatifnya dengan negara-negara di dunia ini adalah matlamat kita bersama. Ianya tidak dapat tentunya dilasarkan oleh Perdana Menteri seorang, ianya harus dibantu oleh semua ahli-ahli jemaah menteri dan juga kementerian-kementerian serta agensi-agensi yang terlibat di seluruh negara pelbagai kementerian dan juga setiap namun malah setiap kementerian telah pun diberikan satu khususan ataupun matlamat yang jelas untuk kita capai. Dalam konteks Kementerian Pengangkutan sudah tentu beberapa projek penting negara akan diteruskan dan akan dilaksanakan termasuk pembinaan EWT dan MRT3 di Lembah Kelang. Banyak usaha-usaha juga akan diambil untuk mengurangkan kadar pengangguran di kalangan rakyat Malaysia. Dan walaupun kita lihat bahawa kadar pengangguran hari ini sudah pun menurun kepada 3.5%, tetapi kita akan cuba untuk uh, mengurangkan lebih daripada itu, uh, terutamanya uh, kadar pengangguran uh, dari kalangan anak-anak uh, muda ataupun uh, belia. Untuk ekonomi madani, Kementerian Belia dan Sukan uh, tanggungjawab kita adalah untuk menyediakan belia uh, kemahiran uh, hidup dan kemahiran untuk uh, pekerjaan mereka lah. Jadi kita akan fokus uh, untuk skills for life untuk pastikan TVET dan uh, penyediaan uh, pekerjaan untuk uh, golongan belia. Uh, selain itu kita kerajaan yang ada sekali sekarang ini mahu memastikan uh, ekonomi itu lebih terangkum terutamanya bagi golongan rentan dan sebagainya uh, begitu juga dengan golongan peniaga terutamanya uh, sektor MSME terutamanya juga diberikan perhatian dan kemudian um, uh, integrasi di peringkat uh, serantau ya yang mana ia melibatkan uh, uh, apa ni perdagangan bebas antara negara-negara uh, serantau bagi memastikan uh, kita dapat lebih orang kata tu bersaing dalam keadaan lebih Sehat. Dalam sektor uh, kewangan, uh, pasaran modal uh, khususnya, uh, kita akan uh, membuat yang terbaik untuk merancangkan semula uh, prestasi uh, pasaran modal kita dan antara yang uh, yang Mak Bumat Perdana Menteri sebutkan tadi adalah antaranya uh, untuk melihat bagaimana kita boleh uh, mengurangkan bot lot, uh, allowing uh, fractional uh, share trading dan bagi kami kami percaya bahawa pelbagai langkah-langkah ini bakal membolehkan kita merancangkan lagi uh, pasaran modal. Salah satu tu uh, disebutkan juga tentang uh, pelaburan dalam sektor uh, automotif dan juga melibatkan uh, kenderaan EV uh, di mana ada penggalakan uh, insentif uh, secara kasar uh, dan ini amat uh, menarik perhatian kami terutama di Perotan dan juga secara uh, amnya sektor automotif di mana kerajaan memberi tumpuan uh, dalam untuk memajukan uh, sektor EV. Perdana Menteri mengumumkan pemberian bantuan khas penghargaan buat penjawat awam dan pesara kerajaan RM300 untuk penjawat awam grade 56 dan ke bawah dan RM200 untuk pesara. kira masalah ini kerajaan ...akan menyediakan bantuan khas penghargaan sebanyak RM300 kepada penjawat awam grade 56 ke bawah. Serta RM200 kepada pesara kerajaan termasuk pesara berpencin, penerima pencin terbitan... Pesara KWSP Pesara Bersara Pilihan Dan belum menerima pencin Veteran berpencin Serta veteran yang tidak berpencin Saya telah mengarahkan Supaya Kementerian Kewangan Dapat meluluskan Dan menyalurkan bantuan ini Dalam tempoh dua minggu dari sekarang Dalam pada itu penawaran kredit e-tunai melibatkan peruntukan keseluruhan 1 bilion ringgit bakal memanfaatkan lebih 10 juta rakyat daripada golongan B40 dan M40. Melihat kepada kejayaan dan impak besar program e-tunai, kerajaan bersetuju untuk menawarkan kredit e-tunai sebanyak RM100 kepada semua rakyat dewasa Malaysia yang berpendapatan RM100,000 setahun dan ke bawah. Bilangan penerima yang layak dianggarkan melebihi melebihi 10 juta rakyat, iaitu merangkumi golongan yang masih dikategorikan B40 dan M40 walaupun kita sekarang merangka supaya meminda pendekatan B40 dan M40 ini. Tapi kalau kita golongkan kepada kumpulan ini dana sek dana dalam kemudahan ini akan mencecah sekitar 1 bilion ringgit kan awak dah lupa. Suka? Suka awak ni. Mestilah saya ingat. Hmm. Ke awak sendiri yang terlupa? Hello, Assalamualaikum, Mak. Ha, dah cek dah tadi. Alhamdulillah, baby semua okey. Setelah tapi... <coughs> tak apalah, nantilah Zara cerita dengan Mak, ya? Assalamualaikum. Sam, bila awak nak berhenti rokok? Kita dah nak ada anak dah, tahu tak? Perbadanan Kemajuan Rumah Negeri Johor akan menganjurkan Expo Hartanah Johor 2023 pada 27 hingga 30 Julai ini di Padang Akasia Angsana JB Mall. 20,000 unit rumah mampu milik Johor, Hartanah Lot Bumi Putra bakal menjadi milik anda. Kita jumpa di sana bertemu kembali. Kajian bagi semakan semula skim gaji dan persaraan termasuk warga pendidik akan dilakukan dalam tempoh beberapa minggu lagi. Perdana Menteri berkata kajian secara menyeluruh itu dijangka mengambil masa hingga 8 bulan sebelum dibentang ke mesyuarat kabinet. Sepatu minggu depan mungkin saya akan mempublisikan mesyuarat kaji semula sistem persaraan dan gaji perkhidmat awam, pejabat awam. Ia sepatutnya naik atau dikaji tiap 10 tahun. Kajian terakhir 2012. Kerja baik pulih tandas dan kemudahan di sekolah perlu diselesaikan sebelum Disember ini. Tegas Perdana Menteri Kerajaan Cakna bagi memberi keselesaan kepada para pelajar. Ada sekolah yang ada problem tandas, itu masalah kita. Berapa jumlah yang diperlukan? Tandas, rosak, gumbung, fan tak ada, dinding bocor, dan klinik di desa. Untuk tahun ini saja ia diperlukan 1.4 bilion ringgit. Wang masalah, kita ada masalah kita ada masalah rezeki keuangan. Tapi masih kita cari. Saya kata KSU ada, saya kata saya nak tindakan segera percepatkan tender. Saya panggil semua pegawai daerah seluruh Malaysia dan kata tumpu ke sekolah. Beliau berucap pada Majlis Apresiasi Guru-Guru Negeri Sembilan 2023 di Seremban. Peruntukan tambahan 800 juta ringgit disediakan bagi menangani isu bekalan air di Kelantan dan Sabah. Ini bagi memastikan penduduk mempunyai akses kepada bekalan air yang konsisten dan berkualiti. Kerajaan berikrar memastikan semua rakyat menikmati akses yang universal dari segi infrastruktur asas sama ada bekalan air atau elektrik sebahagian penduduk di Kelantan dan Sabah tidak mempunyai akses bekalan air yang konsisten dan berkualiti kerajaan perpaduan komited menangani isu ini dan bersetuju menyediakan keseluruhan 800 juta ringgit tambahan bagi penyelesaian jangka pendek untuk Kelantan dan Sabah kerajaan juga akan menyegerakan pelaksanaan projek tebatan banjir demi melindungi masyarakat setempat. Sedangkan menambah waktu pembelajaran berkait reproduktif di sekolah akan dibawa ke mesyuarat kabinet supaya langkah drastik dapat diambil bagi menangani masalah sosial tersebut. Ia selepas isu perlakuan seksual membabitkan remaja kian membimbangkan. Ini bagi menimbulkan kesedaran pada murid dan pelajar-pelajar menaik kesalahan melakukan perlakuan seksual dan kesan-kesan yang akan menimbulkan kebencatan sosial sebagai. Menurut kajian kefitin oleh KPWKM, 31.2% kanak-kanak berumur 13 hingga 15 tahun telah terlibat dan selebihnya berumur 16 hingga 24 tahun. sedap timika ini. Carilah. Timika? Boleh, okey. Timika? Timika ialah. Yalah. Ha. Satu. Bang. Okey. Special punya. Hmm. Memang sedap. Lebihkan makan buah-buahan tempatan. Shopee 88 jualan jimat, session dan kecantikan. Beli sekarang. Shopee. PRU Don Klater ke-15, adakah anda salah seorang pengundi? macam mana daftar pemilih tu? Ha, ceklah di MySPR Semak. Inilah masanya. Orang kelate pakak tubik ngundi belaka. Ya, sahih hanya ATM. 18 lagu dan 12 jenis tarian tradisional Malaysia bakal dipersembah pada Sulur Nakasari 2.0. Pementasan selama dua malam di Istana Budaya bermula 8.30 malam esok. Sulung Nakasari 2.0 kali ini kita ada tambah satu segmen baru yang kita namakan uh, kreatif uh, kreasi kreatif lah uh, di mana kita menyempat uh, artis uh, Bob dan juga Hazrah untuk menyanyikan lagu-lagu yang berteraskan kepada tradisi dan juga kita ada uh, budaya uh, Melayu yang sangat kaya dengan orang kata apa uh, kesenian dan budaya ini sendiri yang kita harus banggakan dan kita harus uh, mempromosikan sehingga ke luar negara. Sulur Nakasari 2.0 Perpuluhan Kosong bertemakan Merajut Seni Menyulam Tradisi membawa kelainan lebih segar hasil kreativiti koreografer dan komposer Istana Budaya. Apa yang kita buat ialah kita beri uh, pada muzik dan juga karya-karya tarik dalam satu bentuk gubahan baru. Kerana itu kita cipta segmen-segmen yang berbeza supaya kita juga nak memberi info secara ilmiah, -ilmiah kepada para penonton uh, bahawa tarian tradisi ini sebenarnya tidak uh, membosankan. Sepuluh kugiran terbaik orang asli bakal berentak pada pertandingan akhir asli Battle of the Bands September ini. Sesi uji bakat akan bermula 26 Ogos di 74 kampung orang asli seluruh Selangor. Uh, program di bawah negeri Selangor, orang-orang uh, asli ini diberi peluang, diberi peluang dan ruang yang besar untuk mereka menonjolkan bakat mereka. Sebab orang asli ini terkenal dengan uh, mereka, kegemaran mereka adalah muzik. Ya? Dan mereka memang ada setiap satu kampung, ada dia punya kugiran masing-masing, persatuan kugiran masing-masing. Dan saya lihat dalam uh, ICFM, ya? selalu dia jemput. Uh, tapi itu seluruh Malaysia. Kadang-kadang daripada Pahang, daripada, dan ada lagu-lagu popular daripada kumpulan-kumpulan uh, mereka. Asli Battle of the Bands, anjuran kerajaan negeri Selangor dengan kerjasama Jakoa dan Pemadam. Manakala RTM dan RCFM, rakan media. Pentas akhir akan berlangsung pada 22 September di Auditorium Dewan Jubli Perak, Sya'alam. Berita perdana diteruskan dengan Stadium RTM. Bersama Nazri Fahmi, silakan. Assalamualaikum dan salam sukan untuk semua. Dimulakan dengan perkembangan bola sepak. Ketua juatis skuad bola sepak kebangsaan Kipanggon lega selepas pasukan yang mendapat laluan lebih mudah dalam pusingan kedua Kelaikan Pian Dunia 2026 Piala Asia 2027. Skuad Harimau Malaya Kedang Kipanggon telah diundi dalam kumpulan D bersama Oman dan Kyrgyzstan. Ketiga-tiga pasukan ini akan diiringi pemenang aksi playoff antara Taiwan dan Timur Leste pada Oktober ini. Sementara itu, Kipanggon yang ditemui selepas majlis undian berharap dapat memanfaatkan sepenuhnya masa yang ada bagi mempersiapkan pasukan. Saingan akan bermula pada 16 November hingga 11 Jun 2024. Menjelang kejuanan hoki trofi juara-juara Asia ATC ACT 2023, pasukan kegasi dijangka menyimpan taring mereka pada edisi kali ini. Ketua Jawatan Pasukan Kebangsaan Arus Sevaraj berkata kesemua pasukan hanya akan mempamerkan kekuatan sebenar pada sukan Asia di Hangzhou, China yang bakal berlangsung pada bulan September. Kejohanan itu juga bakal menawarkan slot awal ke Sukan Olimpik Paris 2024 untuk pemenang pingat emas. Menurut Arul, kemungkinan besar hanya China, Pakistan dan tuan rumah India yang akan mempamerkan aksi terbaik. Manakala pasukan lain dalam kejohanan enam penjuru itu menghadapinya sebagai persediaan terakhir ke Sukan Asia. Arul Sevaraj berkata walaupun tiada sasaran ditetapkan skuad Speedy Tigers, tetap akan cuba mendapatkan keputusan yang baik pada setiap perlawanan bagi meningkatkan keyakinan pemain. Speedy Tigers, yang menduduki ranking kesepuluh dunia akan berdepan Pakistan pada 3 Ogos. the ball was like straight to the pin and I was like whoa it went in I was like wow okay and then like I told myself to calm down because I still have like 10 more holes to go so yeah and basically I just calm myself down and like do whatever routine and everything that calms me down and keep myself calm every single time. Jing Ziyan mengumpul keserohan 214 pukulan sekaligus mengulangi pencapaian Nur Doriah Damian pada 2016 yang meraih trofi sama. Presiden Persatuan Golf Wanita Malaysia Malga Tunku Puteri Dato' Sri Jawahir Tuanku Jaafar merancang untuk memperbanyakkan program pembangunan aka umbi. Ini bagi memastikan negara tidak ketendusan pemain berbakat besar seperti Eng Jin Zuen, Mira Belting dan Fong Ziyu. The ties have been coming up, you know, so we really want to be in the same level as the Thais and the Philippine players now who are really coming up, you know, a lot in the world now. We are going to restart. We had a very good uh, golf Girl for girls program dulu, mm -hmm. and where we kita dapat around 500 juniors masa dulu lah, 2005 mm -hmm. dulu, 2006. Mm -hmm. Tunku Putri Datuk Sri Jawahir gembira dengan kejayaan pemain amatur Jing Zuyen selepas berjaya mengembalikan semula trofi Tunku Ampun Besar Negeri Sembilan ke tanah air dalam golf amatur wanita terbuka Malaysia. Pemain kriket negara Shazrul Izzat Idrus Melaka sejarah muncul pemain pertama di dunia mencapai tujuh wicket dalam format perlawanan T20 International T20i. Rekod itu dicatatkan beliau semasa aksi pembukaan kelayakan rantau Asia B Piala Dunia Lelaki T20 2024 di Kuala Lumpur. Pemain berusia 32 tahun itu beraksi cemerlang untuk membantu Malaysia memperoleh kemenangan bergaya ke atas China dengan kelebihan 8 wicket. Menurut laman sesawang majlis kriket antarabangsa ICC, walaupun 12 pemain sebelum ini mencapai 6 wiket, namun tiada seorang pun yang berjaya memecahkannya dalam satu inning sehingga Shahzul Izzat melakukan 7 wiket untuk 8 larian. Shahzul Izzat yang melakukan 47 wiket dalam keseluruhan 23 perlawanan T20I kemudian turut dinobatkan sebagai pemain terbaik perlawanan. Sekian Stadium RTM HKL dan Berita Perdana. Saya Nazri Fahmi Syukri, Malaysia Madani, TK Perpaduan, Penuhi Harapan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. 구독과 좋아요는 ブレークアウトです。